phải chứ. Giờ một buổi này. À, câu chuyện đó. Hả? Yêu đúng rồi, đúng rồi, cái đúng. Tôi kẹt trở rồi. Hả? Mới kẹt rồi. Kẹt. Ủa, à, rồi, rồi. Dạo, kìa nha. Để mô để phải chứ. Người ta bụng nế. Mình hết rồi. Nhà mẹ. Phát chủ lý ra bụng ảnh ấy đi. Ok. Hả? Ike. Ôi à. Ông sẽ có lá cái nông. Do ecco. Eh. Oh, tu, no pa tu. Sa ni ni. Tak pe. Tu tu lah. Tu ada. Ba. Lah pet tiga hari ni. Dia masuk mana dia mau dik dah. Ke ile, ile. Ni kau tahu ah. Dia mau mesra rata tu. Tắp à? Cái liền mất đi. Ok. Ờ. Tụt bẩn lên đồ. Đem ngọt cả phần một cái liền đè rồi. Cái gì đó hả? Nào. Ủa ai rồi là. Hả khí điện rồi. Tụt rồi. Vai a dai a để một vật nó ngủ lề thức. Tôi muốn ghé chút chút đi ra tàn. Được rồi. Đâu cũng đâu không, ra tàn, ra gì. Ni. Nó bếp à. Bà yêu mà à, ấy. Ừ, thì à, dễ lề. Bà lề dễ lề tao vào. Ú, ôi lề. Ai dù. Tặng nghe xe. Ừ? Tặng nghe xe. Ừ. Thưa à? Cái gì vậy? Cái gì vậy? Ồ, hẹn phân lý.
Atas payak dia betul tu. Ya. Dia tak berhenti. Oh, kes lu eh? Eh, lapar. Oh, tak lekat, tak lekat. Oh, guano, pendek. Eh? Pego lawa ni. Lapa cacat ni. Eh. Ni. Luar. Si gecko. Tada. Pak. Oh, jangan. Pak, pak eko. Jangan itu awak. Jangan nak. Oh. Ya. Ini kaki. Papa ekor ye. Lape. Di tengok saya ye. Oh. Dah. Oh, tu fanyuk anyuk. Kalau besar dia bunyi juga. Celup, celup. Oh. Tak. Oh. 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 Ah, 3D lah. Oh. Nak dekat ni buah ni. Kasa ada seekor tadi tak lepuh. Aduh. Kaki. Kau datang ni. Ada, ada. Ada. Ini. Apa apa boleh tahu? Ada saya. Iya. Iya. Ekor kuda. Demo. Ini deh. Tahu tak apa? Ya. Iya. Hah? Kau. Cuma ni. Cuma ni lah. Atas dah yang atas dah. Nah. Tuh. Oh. Oh, tuh. Tak leka. Tak leka. Kurang ada.
Kau ni dah lapak kali. Mengalah. Cabu. Oh, dia tu. Nah. Tu. Mana? No. Oh, dah hilir. Tak lupa. Mari yo, kat dia tu dah. Tiket, tu. Mana? Tu. Aduh. Ha. Dia panggil. Oh. Jadi lagi kalau nanti sebelah kelu pagi ya, mau cepat lah tu kelima lebih. Apa kaya tadi? Jangan ni. Gede? Tiga. Oh lah, jinak lah. Aduk Pak Eci, berapa ekor? 3 ekor lah. Dua? Okey, dah nak balik. Tu. Iya. Tu sekali lagi tu. Apa? Kau tak tepuh lagi tu? Tak tepuh? Dah. Ya. Kau tak tepuh.
Dekat door ni bahaya ni. Ada kelucu. Ada lah. Apa? Oh, lucu. Ya. Ya, ada lah. Bukan. Lucu. Ini tu tak segi jauh malam. Aduh. Dekat ada bidik tu. Lagi. Mana dah. Pokok pun. Oh, sekali. Sesak. Aku tak tahu pada ke mana. Tak pergi cabut tu. Mengalah. Siapa yang lapar besar. Jaga tu tak lekat tu. Mana eh? Tu. Oh. Belik situ tu. Mulut. Pergi jauh nanti. Berapa? Kosong. Lape. Lape oh. Tiga ekor. Seko ya Pak Eci je. Lape. Lape. Kau cabut tu kau. Ada. Ya. Ano ni? Oh. Hello. Awak tak guna. Ya. Kau tidak dapat ni bulu ke? Kau tidak cuci semua ni kat ni. Ha. Ya kedek. Dari ada. Oh. Satu ada tu. Tapi kayak gol ada. Hai. Oh, masuk ah. Nak pergi dalam kebun tu. Tak ada lah dia tu. Dia buat di luar lah. Tak? Ha. Dah meleset. Pak tu banyak tadi. Banyak. Yusuf ikan ni jalan sekali sekapu. Dua ekor? Dua, tiga gitu. Dia main puluh. Seko kena, seko tak kena. Kelau. Ha. Tunggu dulu. Dah tak. Itu dia buat ni. Oh.
Apa ini, Bu? Ya. Lalu kok. Lalu kasar banget. Jadi, balik metal. Belah. Bagaimana? Limo. Ini. Limo. Limo soku. Lima poin tiga. Ne. Ne. Ne yuku. Belah tu belah. Potu gani yuku. Belah lah. Belah. Belah. Mana usah-usah. Oh loh, tak payah ego ni, tak ingat tadi. Ada. Ni? Mau mulai? Ya, kiri ya. Apa? Mana usah sekali? Ada. Limo. Ada tu. Ada kosar. Masih ada. Ada kandu. Rucuk. Baik. Ada kosar. Kalau apa? Yeah. Clear aja. Yeah. Yeah. Lapai, lapai kau ni. Adalah kau, lapai kau ni. Oh, bagus tu, tu. Laju ni, laju ni lagi. Boleh cabut. Hilih mudik. Masuk. Masuk lah tak apa. Aku pilih lagi ni. Dia dua ekor. Besar. Dia kedai lagu tu mana tak tu. Medah ke? Eh? Medah nak gawa. Ada? Medah. Ni odoh ni kan ni lah. Tak ada bunyi dah badai dia.
Sana dia gaji tengah. Belum. Tapi dia betul molek tutup ni. Ani. Wah, badar. Ni sebet. Oh. Tunggu lagi dia mari tu. Kucuk. Kucuk. Dan. Kandu sini ni. Tak kasar. Kandu. Ya, tak pusing tu ni. Oh, dia tak lekat. Ha. Oh. Oh, besar tu. Ya. Kaya si. Oh. Tuh eh, oh faham ni, kelu ni, jago. Mana? Oh nak pergi ke mana ni? Apa jang itu? Hah? Apa? Bahaya mai pada kata ni. Oh. Ah ni, kelu ni. Kenop sani laka. Oh lah, besar. Jadinya 15. Mama dah lupa abang. Tu, meja tu. Nyewa mau. Lapa. Lapa dah. Jaga dia ke bai nyekak ke buluh tu main kelapa. Dah apa lah. Oh.